Cuci kereta, siram tanaman, bersihkan taman, rumah dengan mudah, tanpa menggunakan elektrik, tanpa usaha dengan cucian kereta pegang tangan ke-10 2000, yang boleh menyembur air sehingga 20 m jauhnya. Menggunakan bateri litium berfungsi secara berterusan selama 4 jam tanpa bimbang tentang kehabisan bateri. Di setiap mana sahaja asalkan ada air boleh digunakan. Mesin ini dihasilkan mengikut teknologi Jerman yang canggih. Jimat wang dan masa apabila anda boleh mencuci kereta anda sendiri di rumah. Padat, berkuasa, mudah, bersih selepas satu semburan. Cuci kereta hanya seberat 2 kg, reka bentuk pintar, boleh dipegang dengan sebelah tangan untuk mudah digunakan di setiap mana. Kuasa berkuasa sehingga 1500 watt menyediakan pancutan air berkuasa yang lebih baik daripada mesin konvensional, dengan cepat membantu memastikan kereta bersih seperti baru. Gunakan sepanjang hari tanpa perlu risau tentang terlalu panas, kalis air. Dengan 3 mod semburan berbeza, semburan tekanan tinggi, semburan kabus dan semburan berbuih, kesemua 3 mod ini sesuai untuk membersihkan semua kotoran degil pada kereta, motosikal, penghawa dingin dan juga menyiram tumbuhan, sayur-sayuran taman mengikut cita rasa anda. Mesin ini dilengkapi dengan waranti tulen 1 hingga 130 hari 5 tahun. Pada masa ini, syarikat sedang mengadakan promosi untuk 50% diskaun penghantaran percuma. Cepat klik beli sekarang untuk menerima tawaran hari ini.